Boleh lah kejap lagi. Cikgu. Iya. Tengah buat apa tu? Itulah Rina. Cikgu rasa macam nak pergi pasar raya nak beli barang. Rina nak ikut tak pergi pasar raya? Pergi pasar raya? Kebetulan memang saya tak ada apa-apa nak buat. Bolehlah cikgu, jom. Okey, jom kita ke pasar raya. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Didik TV KPM. Anda bersama saya, Hazrina Kasim. Pastinya untuk satu jam ini, kita akan meneroka pembelajaran yang amat menyeronokkan. Dan sudah tentu murid-murid nak mengetahui apakah topik pembelajaran pada hari ini. Ya, untuk satu jam ini, kita akan memahirkan diri kita dalam mata pelajaran matematik. Tapi apa topiknya? Okey, kalau nak tahu, sebelum tu kenalah berkenalan dengan guru penyampai kita. Apa kata kalau kita saksikan profil guru pada hari ini? Silakan. Itu dia tadi murid-murid bertudung merah manis senyumnya. Saya nak perkenalkan guru kita pada hari ini, iaitu Cikgu Farah Ashikin Muhammad Radi dari Sekolah Kebangsaan Tambun Ipoh Perak. Tampun pun boleh. Cikgu, apa khabar? Sihat, alhamdulillah. Hai murid-murid semua. Cikgu, pastinya hari ini adalah satu hari yang menyeronokkan sebab kalau ikutkan cikgu, saya pun orang utara juga. Jadi bila dah lama tak balik kampung, dapat jumpa orang utara, rasa seronok. Tambah-tambah lagi kita nak belajar sekejap lagi. Okey, ya betul. Sebelum tu, kita juga nak berkenalan dengan juru bahasa kita pada hari ini, iaitu Cikgu Nur Atikah Adni dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru, Selangor. Baiklah murid-murid, memandangkan ini merupakan slot pendidikan khas, jadi Cikgu Farah dan juga Kak Rina dibenarkan untuk membuka pelitup muka bagi memudahkan murid-murid berkeperluan khas membaca gerak bibir dan juga mimik muka sepanjang sesi pembelajaran. Okey, pasti murid-murid dah tak sabar ni cikgu nak tahu apakah topiknya pada hari ini. Okey murid-murid, hari ini kita nak belajar tentang nombor dalam kehidupan harian. Standard kandungan pembelajaran hari ini ialah nombor dalam kehidupan harian. Standard pembelajaran ialah menyebut nombor di persekitaran dan membilang objek di persekitaran. Okey murid-murid. Dan pastinya juga kita nak melihat bagaimana sebenarnya dalam topik hari ini untuk murid-murid di tahap 1 dapat memahami seperti apa yang diterangkan oleh Cikgu Farah, iaitu untuk menyebut nombor dan juga untuk membilang objek. Ya, betul. Kalau dapat disaksikan gimmick kita sebentar tadi, kita sebenarnya nak ke pasar raya kan cikgu kan? Jadi tentu ada aktiviti yang akan melibatkan nombor-nombor yang mana murid-murid boleh belajar sama. Tapi sebelum tu kan cikgu, apa kata kalau kita amalkan dulu SOP-nya di mana seperti biasa, walaupun kita berada di dalam studio, kena jaga SOP-nya juga. Pakai pelitup muka dan juga sentiasa mencuci tangan ataupun mensanitasi tangan dan adanya penjarakan fizikal. Kalau keluar tu pastikan adik-adik ataupun ibu bapa mempunyai penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Baik cikgu, teruskan. Okey, sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, objektif yang perlu murid-murid capai untuk hari ini ialah mengecam objek yang mempunyai nombor. Kedua, menyebut nombor yang terdapat pada objek.
Ketiga, memadankan kuantiti objek dengan nombor. Dan yang terakhir ialah membilang objek berdasarkan nombor. Okey, ini adalah objektif kita pada hari ini. Okey, cikgu. Nampaknya kita dah tahu dalam tempoh satu jam ini, pastinya ada empat objek yang perlu dicapai oleh murid-murid. Jadi macam mana? Dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, terus setia bersama kami dalam Didik TV kerana kelas matematik tahap 1 akan bermula sekejap saja lagi. Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, singa dikatakan mampu tidur sehingga 20 jam sehari. Baiklah murid-murid, kita kembali semula di Didik TV KPM. Pastinya dah tak sabar nak memulakan kelas matematik kita pada hari ini untuk murid-murid yang berada di tahap 1. Baik cikgu, boleh kita mulakan kelas kita? Okey murid-murid, kita hari ini nak buat aktiviti pergi ke pasar raya. Sebelum itu, cikgu nak murid-murid saksikan video pengenalan yang cikgu telah sediakan. Silakan. Nombor di persekitaran. Nombor pada benda. Nombor pada kenderaan. Nombor pada bangunan. Nombor pada papan tanda. Baiklah murid-murid, itu serba sedikit paparan berkenaan dengan topik yang akan kita belajar pada hari ini. Cikgu, ya. Baik, seterusnya apa yang akan kita kongsikan dengan murid-murid? Okey murid-murid, sekarang kita nak pergi pasar raya kan? Jadi sekarang kita berada di mana agak-agak? Kita berada di dalam rumah. Okey, sekarang cikgu nak imagine kamu semua berada di dalam rumah dan mungkin yang memang ada berada di dalam rumah. Perhatikan di sekeliling kamu, apakah objek yang kamu jumpa, yang kamu nampak yang mempunyai nombor? Cuba Kak Dina pula imagine. Okey, dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Apakah objek yang Kak Dina jumpa yang ada nombor? Baik. Tadi kan cikgu, saya tengah bayangkan rumah saya. Okey. Kalau dalam rumah saya, benda pertama yang saya lihat adalah jam dinding. Betul. Jam dinding merupakan objek yang ada nombor pada permukaan jam. Dan apa lagi yang kita boleh jumpa ya? Kita boleh jumpa alat kawalan jauh. Betul. Dan juga kalender. Jadi ini adalah antara objek yang kamu boleh jumpai di dalam rumah kamu. Jadi Kak Rina, cikgu nak tanya, cuba Kak Rina sebut dan tunjukkan
tiga nombor yang terdapat pada alat kawalan jauh. Alat kawalan jauh? Ya, betul. Okey, jadi nombor yang ada depan ni saya kena tunjuklah cikgu. Betul. Ya? Betul, sebut dan tunjukkan tiga nombor. Tiga nombor yang akan saya pilih yang ada pada alat kawalan jauh. Yang pertama, saya nampak nombor satu. Betul, nombor satu. Dan yang kemudian, saya nak pilih jauh sikitlah cikgu. Boleh. Saya pilih nombor tiga. Okey, betul juga. Okey. Lagi satu nombor. Satu dan tiga sudah dipilih. Kemudian saya rasa saya nak pilih nombor yang paling jauh. Kita ada nombor sembilan. Ya, betul. Kak Rina hebat. Jadi, cikgu nak bagi satu bintang dekat Kak Rina sebab Kak Rina berjaya sebut nombor dengan betul. Yeay. Dan juga menunjukkan nombor dengan betul. Cikgu, satu bintang untuk Kak Rina. Pilih bintang ini boleh? Boleh. Okey, saya akan tampal mana-mana yang Kak Rina suka. Di sini. Okey. Saya berjaya. Alright, betul. Baik. Sekarang kita nak pergi pasar raya kan tadi betul kan? Betul lah cikgu, jadi, dah lama tunggu ni. Jadi kita akan keluar rumah. Kita akan keluar rumah, kunci pintu dan sekarang kita berada di perkarangan rumah. Okey, sebelum kita naik kereta, cikgu nak kita lihat di sekeliling perkarangan rumah. Objek apakah yang ada mempunyai nombor pada objek tersebut? Okey, dalam kiraan 5. 5, 4, 3, 2, 1. Okey Kak Rina, cuba sebutkan objek apa Kak Rina jumpa yang ada nombor. Pertamanya saya nampak kereta saya cikgu. Jadi di situ ada tertera nombor kenderaan. Betul. Okey murid-murid, antara objek ataupun nombor yang kamu boleh jumpa di perkarangan rumah adalah nombor rumah. Ya. Nombor pendaftaran kereta ataupun motosikal. Nombor pendaftaran kenderaan. Cikgu, saya nak tambah lagi satu. Apa dia Kak Rina? Sebab Kak Rina dekat perkarangan rumah saya kan, ada rak kasut. Jadi kasut tu semua ada saiz kasut cikgu. Betul. Kak Rina dapat fikirkan objek selain yang tertera yang nyata. Kak Rina boleh jumpa objek yang ada nombor di dalam kasut. Okey, satu tepukan untuk Kak Rina sebab Kak Rina hebat. Jadi Kak Rina dapat satu lagi bintang sebab berjaya beri objek yang luar biasa. Wah, dapat lagi cikgu. Dapat lagi satu bintang. Wah, semangat saya nak jawab soalan lepas ni. Okey, sekarang cikgu nak Kak Rina sebutkan berdasarkan paparan yang terdapat pada slide. Okey. Dua nombor yang terdapat pada rumah. Okey, dua nombor yang ada pada dalam perkarangan rumah. Ada pada rumah tapi berdasarkan slide yang diberi. Nombor apa yang ada? Baik, saya yang menunjukkan nombor pada rumah. Tadi 1, 3 dan 9. Saya nak pilih nombor 4. Empat ada pada nombor kenderaan. Betul. Okey. Kemudian kita ada nombor 3. Ya, betul. Nombor 3 pun ada. Kemudian kita ada nombor 1 juga cikgu. Betul. Kita ada nombor 1 juga. Jadi pada paparan yang telah cikgu tunjukkan ada pelbagai nombor yang berlainan dan ada juga nombor yang sama. Jadi cikgu murah hati, cikgu bagi lagi satu bintang untuk Kak Rina. Seronoknya saya dapat tambah lagi bintang adik-adik. Dah jadi tiga bintang. Okey, sekarang jom kita masuk kereta. Siapa nak pandu kereta ni, Kak Rina ke cikgu? Saya penatlah cikgu. Okeylah kalau macam cikgu tu. Cikgu pandu kereta boleh. Cikgu lah yang pandu kereta. Okey. Sekarang kita dah masuk kereta, start enjin. Jadi kita nak memandu pergi ke pasar raya. Baik. Sebelum kita pergi pasar raya, kita berada di jalan raya. Okey murid-murid. Jadi cuba perhatikan di sekeliling kamu. Kita berada di jalan raya ni. Lihat di luar tingkap. Objek apa yang kamu jumpa yang ada nombor? Okey, dalam kiraan 5, 4,
3, 2, 1. Okey, Kak Rina. Nak jawab. Apa dia? apa jawapannya? Okey, sebaik sahaja kita keluar dari pekarangan rumah. Saya dapat saksikan sebab cikgu memandu kan? Ya. Cikgu di sebelah kanan, saya di sebelah kiri. Betul. Jadi saya toleh kiri, saya nampak dekat situ ada jalan dan ada nombor jalan di situ, cikgu. Okey, ada nombor jalan. Betul. Kita akan jumpa nombor jalan di taman perumahan. Kita akan jumpa papan tanda hat laju. Kita akan jumpa papan tanda tempat. Okey, sekarang cikgu nak Kak Rina sebut apa nombor yang terdapat pada hat laju tersebut. Nombor hat laju? Baik. Kena tunjuk juga, cikgu. Ya, kena tunjuk. Okay. Ada nombor apa pada paparan skrin? Zon hat laju nombor? Zon hat laju ada 90 km sejam. Pandai Kak Rina. Ada lagi satu, cikgu. Betul, ada lagi satu. Ada lagi satu. Ada lagi satu. Kalau mana kita boleh. Perasan, kita nak bintang satu. Tau, cikgu. Kita ada nombor 2. Ya, betul. Ada nombor 2. Okey, dapat lagi satu bintang. Wah, senangnya. Kalau macam ni nak jawab banyak soalan, cikgu. Okey, yang terakhir, kita akan pergi. Kita dah sampai di pasaraya pun. Kita dah letak kenderaan. Okey, jadi kita nak masuk pasaraya. Kita akan check apa? Kita akan periksa suhu sebelum masuk pasaraya. Betul tak? Betul, cikgu. Jadi apakah nama objek itu? Alat penyukat suhu. Betul. Kita akan jumpa alat penyukat suhu dan di dalam pasaraya kita akan jumpa apa lagi? Kak Rina, dalam pasaraya. Oh, banyak yang kita jumpa, cikgu. Kita nampak mungkin harga barangan yang dijual yang juga mempunyai nombor. Ya, betul. Kita akan jumpa harga, papan tanda harga, label harga pada barang-barangan. Dan yang terakhir sekali, yang paling penting, di kaunter pembayaran. Kita saya jumpa apa? Saya tahu, cikgu. Cuba Kak Rina jawab. Di kaunter pembayaran, kita nampak mesin kira wang-wang mesin tu. Mesin kira ada duit. Nombor. Ada nombor. Lepas tu bila kita tekan, laci tu keluar, ada duit yang bernombor. Betul. Kita akan ada, kita akan gunakan wang untuk membayar barangan yang kita beli. Jadi, apa duit wang kertas yang paling Kak Rina suka? Dah tentulah yang paling besar nombornya, cikgu. Iaitu? 100 ringgit. Jadi nombor apakah yang ada pada wang kertas 100? Baik, nombor yang ada pada wang kertas 100 adalah nombor 1. Nombor 0 yang digandakan 2. Kosong dan satu lagi kosong. Yang penting nombor yang ada adalah nombor 1 dan nombor sifar. Maaflah cikgu, saya guna kosong tak tadi. Tak apa. Itu pun boleh juga fahaman perkataan biasa kita guna kosong. Tapi yang betulnya adalah sifar. Okey. Sekarang kita dah bayar, kita dah beli belah, kita dah bayar. Jadi kita nak balik. Kita nak balik dah ya. Cepatnya masa berlalu. Sekejap je kita membeli belah ya. Tapi kan cikgu, kita beli barang, kita tak tengok lagi apa ada di dalamnya. Ya, betul. Sekejap lagi boleh tak kalau kita tengok, cikgu? Boleh. Sekejap lagi kita tengok apa kita dah beli tadi kan? Boleh, cikgu. Kita tengok satu persatu apa objek atau apa barangan yang kita telah beli di pasaraya tadi. Baik, murid-murid, jangan ke mana-mana tahu. Selepas ini kita lihat apa agaknya barang yang Cikgu Farah dan Kak Rina beli sebentar tadi. Jumpa selepas ni. Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, Menara Bergembar Petronas memiliki sebanyak 88 tingkat. Wah, seronoknya tadi dapat pergi beli belah di pasaraya dengan Cikgu Farah. Penatnya banyak pula barang yang dia beli. Wah, cikgu banyak tak membeli? Banyak juga. Okey.
Okey, yang seterusnya, apa agaknya aktiviti kita nak lakukan? Okey, murid-murid, aktiviti sekarang ini kita nak lakukan adalah membilang objek. Jadi kita akan bilang objek yang kita beli tadi di pasar raya. Boleh, cikgu. Okey, sekarang siapa agak nak mula dulu membilang? Cikgulah. Cikgu bilang nampak dulu ya. Nampak macam banyak sangat barang tu. Cikgu ada beli telur. Di pasar raya tadi cikgu ada beli telur. Jadi murid-murid, jom kita bilang sama-sama berapa telur yang cikgu ada. Wah. Okey, cikgu buka sekejap ya. Menariklah tengok telur tu berwarna-warni. Tara. Okey. Sekarang jom kita bilang bersama-sama berapa biji telur yang cikgu telah beli. Baik. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, 9, 10. Jadi cikgu ada 10 telur. Jadi cikgu nak cari mana nombor 10 ya? Karina boleh tolong cikgu cari nombor 10? Saya tolong cari di sebelah sini ya cikgu. Manalah tahu. Rupanya ada dengan saya. Rupanya ada dengan Karina nombor 10. Okey, ini adalah nombor 10. Okey, sekarang Karina pula tunjuk. Baiklah. Apa Karina beli tadi? Tadi saya teringin sangat nak makan buah, cikgu. Jadi saya beli buah apple. Besarnya apple, mesti manis. Dah tentu, cikgu. Cikgu pun suka makan buah apple. Saya lagilah suka, cikgu. Boleh kita buka ya, boleh, cikgu? Boleh kita koyakkan pun tak apa. Baik. Sekejap ya, murid-murid. Kak Rina nak buka plastik ni supaya kita boleh membilang sama-sama. Besar kan cikgu? Besar buah apple ni. Nampak sedap. Tak sabar nak makan ni. Boleh kita mengira? Okay, boleh kita bilang sekarang. Boleh cikgu. Satu. Dua. Tiga. Ya, Kak Rina ada tiga buah apple. Jadi mari kita cari mana nombor tiga. Siapa dapat jumpa dulu? Giliran cikgu Farah pula jumpa nombor tiga. Okey murid-murid, ini nombor tiga. Kita ada tiga biji apple. Okey, seterusnya cikgu nak tunjuk barang kedua yang cikgu beli. Nak tahu tak murid-murid apa barangnya? Susu. Wah, sedapnya. Cikgu suka minum susu coklat. Jadi cikgu ada berapa susu coklat ya? Kita bilang sama-sama, okey? Boleh. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Okey, kita tengok. Banyak ada lagi cikgu tak? Ada lagi rupanya. Empat. Empat. Kita ada empat susu kotak. Kita ada empat kotak susu coklat yang sangat sedap. Jadi, mari kita cari nombor empat. Macam mana rupa nombor empat? Harap-harap saya jumpa dulu. Siapa agaknya? Macam Cikgu Farah je yang jumpa juga. Yeay! Cikgu Farah jumpalah. Cikgu Farah jumpa nombor empat. Okey, kita ada empat susu kotak yang sedap. Cikgu, boleh nak satu tak? Boleh. Kita kongsi. Jadi, baiklah, kita boleh kongsi sebab kita boleh beri seorang satu. Terima kasih cikgu. Okay. Nanti apple ni pun saya bagi cikgu satu ya. Okey, kita tukar-tukar. Boleh. Alright.
Jadi, saya nak tengok barang saya pula, boleh cikgu? Boleh, boleh. Kita tengok Karina beli apa lagi? Macam nak beli gelas kertas, cawan kertas ni. Jadi kita nak mengira tak cikgu? Ya, betul. Kita akan kira ada berapa cawan kertas yang Karina beli. Baiklah. Saya sebenarnya tadi lupa bawa gunting lah cikgu. Iyalah. Sebab saya rasa saya terpaksa koyakkan plastik ni. Tapi jangan buang plastik merata-rata tak ya. Tak boleh, tak boleh. Kena buang dalam tong sampah. Kita tak boleh buang plastik merata-rata. Baik. Okey. Kita mengira sekarang, bilang sekarang boleh cikgu? Boleh. Kita bilang. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. 13. Ketat pula. Tak mau keluar pula dia. 14. 15 cawan kertas yang saya beli di pasaraya. Banyak cawan kertas tu, ada 15. Jadi mari kita cari nombor 15. Jumpa tak cikgu? Jumpa tak? Rasa macam jumpa tak jumpa. Jumpa tak cikgu? Jumpa tak? Itu mesti Karina yang jumpa. Hebat saya Karina. Saya dah jumpa 15. Tadi saya sorok dekat sini cikgu. Dah tahu ya? Ya. Karina dah jumpa nombor 15. Okey. Sekarang barangan terakhir yang cikgu beli adalah... tempat penyangkut. Cikgu nak sangkut kain, cikgu nak sangkut gunting. Jadi ada berapa ni ya? Jom kita bilang. Sebelum tu cikgu buka dulu plastik ni. Kita nak bilang berapa penyangkut ni. Wah, nampak banyak sangat penyangkut yang cikgu beli. Banyak betul benda yang nak disangkut tu. Senang kalau sangkut. Jadi objek-objek tajam tidak berada di tempat yang bersepah-sepah. Jadi kita akan letak di tempat yang lebih selamat dan mudah untuk dicapai. Okey, jom kita bilang ada berapa penyangkut yang cikgu beli. Satu. Dua. Tiga. Empat. Empat. Lima. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Tujuh. Lapan. Lapan. Dan yang terakhir, sembilan. Okey, cikgu ada 9 tempat penyangkut. Mari kita cari nombor 9. Oh, cikgu rasa cikgu dah jumpa. Salah. Saya masih ada peluang. Maafkan saya, Kak Rina. Cikgu Farah jumpa dulu. Nombor 9. Ini adalah nombor 9. Okey. Kak Rina, apa lagi Kak Rina beli? Okey, saya beli sebab saya nak wangikan rumah saya. Jadi saya beli lilin pewangi ni cikgu. Mesti wangi nanti rumah Kak Rina. Wangi, bau dia kan cikgu, bau lavender. Cikgu suka bau lavender. Cikgu sangat suka. Okey, nanti saya hadiahkan cikgu ya. Okey, terima Tapi kasih. Tapi sebelum tu kita kena bilang dulu. Betul, kita bilang dulu. Baik. Berapa lilin aroma terapi yang Kak Rina beli. Baik. Kita kira cikgu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ada lagi cikgu. Allahuakbar. Termaaf cikgu terjatuh pula. Tak apa. Kita ada yang kelima. Enam. Tujuh.
8, 9 dan yang terakhir 10 lilin aromaterapi yang saya beli tadi. Betul, ada 10. Jadi kita cari kad nombor 10. Mana nombor ya kad nombor 10? Ada ke cikgu? Mesti Kak Rina jumpalah tu. Ada tak? Kak Rina menang pula kali ni. Okay. Kak Rina jumpa nombor 10. Okey. Banyak juga barang yang kita beli tadi, cikgu. Betul. Tapi tak boleh membazir. Tak boleh membazir. Kalau kita beli makanan, kita kena habiskan. Betul. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya Kak Rina, dalam banyak-banyak objek ni, objek mana yang paling besar? Objek paling besar? Ya, objek mana paling besar? Kita ambil contoh satu-satu lah kan, cikgu kan? Ambil yang paling besar di antara yang banyak ni. Paling besar. Saya tengok buah apple ni macam paling besar je sebab dia gemuk, dia bulat. Macam buah apple, cikgu. Ya, betul. Buah apple adalah objek yang paling besar di kalangan objek yang kita beli. Dan objek yang paling kecil? Dah tentu ada pada saya juga, cikgu. Ya, betul. Apa dia? Lilin aromaterapi. Comel je kan, cikgu? Comel je, kecil aja. Jadi, ini adalah objek yang paling besar dan objek paling kecil. Jadi, cikgu nak Kak Rina cari objek yang tinggi dan rendah. Bandingkan antara susu kotak dengan cawan. Dengan satu cawan. Satu cawan saja. Satu cawan baru sahaja. Tadi ingat nak menang. Baik, kita ukur cawan. Cikgu. Nah, kita ukur. Alah, cawan tu rendah sikit lah, cikgu. Cawan tu rendah. Susu kotak cikgu tinggi. Betul. Cawan Kak Rina rendah. Okey, murid-murid mesti dah tahu ini adalah pembelajaran kita yang terdahulu. Jadi cikgu nak tanya semula supaya murid-murid ingat ataupun tidak ciri-ciri objek. Baik. Jadi dalam masa yang sama kita boleh membilang objek dan juga menyatakan ciri-ciri objek. Okey. Boleh kita ke aktiviti seterusnya? Boleh sangat, cikgu. Tak sabar nak tahu apa lagi aktiviti yang ada. Aktiviti seterusnya, Kak Rina dapat satu balang. Okey, oh balang ini? Balang ni. Cikgu. Balang misteri ni. Balang misteri. Okey. Okay. Cikgu juga akan dapat satu balang misteri. Okay. Boleh Kak Rina bagi? Boleh. Boleh, sama je. Baik. Okey. Okay, Kak Rina dan cikgu ada satu balang. Masing-masing ada satu balang. Jadi kita akan pilih. Oh, kita kena buka. Kita akan buka balang. Wow. Okey. Kak Rina ambil satu bola. Satu dan bola. Cikgu ambil satu bola. Baik. Okey, nombor apa yang tertera pada bola? Nombor yang tertera pada bola saya pilih nombor 5, cikgu. Cikgu pula dapat nombor 6. Okey, murid-murid, nombor 6. Jadi sekarang kita akan lekatkan kad gambar berdasarkan nombor yang kita dapat. Okey, Kak Rina nak pilih gambar buah apa? Dekat sini Kak Rina nampak ada buah tembikai, buah apple dan buah orange. Saya suka sangat makan buah tembikai, cikgu. Boleh saya pilih buah tembikai? Boleh. Kalau macam tu cikgu nak pilih apple lah sebab cikgu suka apple. Boleh, cikgu. Okey, jadi murid-murid boleh pilih sama ada nak satu kumpulan dengan cikgu Farah ataupun satu kumpulan dengan Kak Rina. Jadi murid-murid boleh sediakan buku dan pensel ataupun kertas dan kita akan lukis gambar bersama-sama berdasarkan nombor yang cikgu ada dan Kak Rina ada. Okey, boleh murid-murid semua? Jadi kita boleh tampak gambar sekarang berdasarkan nombor yang kita dapat. Maksudnya kita kena pilih mengikut nombornya. Ya, betul. Kalau 5, kena pilih 5 buah tembikai. Betul. Baik, cikgu. Saya dah bersedia. Okey, mari kita mulakan. Boleh. Jadi saya nak pilih dulu buah tembikai. Okey, cikgu pilih buah apple. Boleh, dah boleh lekat, cikgu? Boleh. Kak Rina dah boleh lekat sekarang. Okey. Kita ada satu buah tembikai. Dua buah tembikai. Tiga. Empat. Enam.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sebab cikgu ada enam. Okey. Baik, cikgu. Oh, kalau saya melintangkan tak apa, cikgu? Tak apa, tak ada masalah. Kita baik, boleh sambung-sambung. Boleh. Tak ada masalah. Okey, okay, sekarang nombor yang kedua. Seterusnya, kita cari dalam balang misteri. Cikgu nak ambil bola warna apa ya? Warna kuninglah. Saya pilih hijau kali ini, cikgu. Cikgu punya bola warna kuning. Jadi nombor cikgu adalah nombor empat. Saya dapat nombor tujuh. Okey, bagi murid-murid kumpulan cikgu Farah, lukis empat objek. Dan bagi murid-murid kumpulan Kak Rina, lukis berapa objek Kak Rina? Tujuh. Tujuh objek. Okey, mari kita mulakan. Cikgu nak pilih buah tembikai pula. Saya pilih buah orange pula lah. Tiga, empat. Banyak pula nombor yang saya pilih, cikgu. Oh, macam ni Kak Rina lah menang ni. Kak Rina paling banyak. Okey. Satu. Dua. Mari kita bilang sama-sama, murid-murid. Empat. Tiga. Empat. Lima. Tujuh. Alamak, terlebih pula Kak Rina ambil. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Cikgu dah siap? Dah, sebab mestilah cikgu siap. Sebab nombor cikgu kecil. Nombor cikgu kecil je, nombor empat. Okey, last. Yang terakhir. Yang terakhir? Nombor yang terakhir. Okey. Harap-harap cikgu dapat nombor yang paling besar. Tolonglah, nombor saya juga besar. Nombor cikgu besar. Cikgu dapat nombor tujuh. Cikgu dapat nombor tujuh? Besarnya. Kak Rina dapat nombor? Nombor 10. Kak Rina lagi besar nombornya, nombor 10. Okey. Okay. Untung siapa dengan kumpulan Kak Rina, Rina tahu. Mesti menang ni. Ada bayang-bayangan menang. Wah. Cikgu nak ambil gambar buah orange pula. Saya ambil apple boleh, cikgu? Boleh. Okey. Kita bilang ya. Tujuh. Satu. Terbalik pula buah orange, cikgu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, Kak Rina dah siap? Nanti ya, cikgu. Oh, maklumlah nombornya kan besar. Mestilah lama sedikit daripada cikgu. Sebentar ya, cikgu. Tiga, lima, enam, tujuh lah. Sembilan. 10. Okey. Okey, kita dah siap dah. Jadi cuba perhatikan dua papan ni. Kak Rina rasa siapa dapat gambar paling banyak? Saya rasa macam saya je, cikgu, gambar paling banyak sebab saya ada 5 gambar tembikai, 7 berapa gambar jumlahnya? Buah orange dan 10 buah apple. Jadi saya dapat 22 gambar. Okey, cikgu pula ada 6 apple, 4 tembikai dan juga 7 orange. Jadi jumlah buah yang cikgu ada adalah 17. Jadi Kak Rina dapat paling banyak 20 berapa tadi Kak Rina? 22. Cikgu ada 17. Cikgu ada 17. Jadi bandingkan dua nombor ini. Nombor Kak Rina paling besar, jadi nombor Kak Rina, objek Kak Rina paling banyak. Cikgu sedikit. Okey, murid-murid. Baik. Rasanya murid-murid pun faham dengan pembelajaran dan juga aktiviti yang kita lakukan sebentar tadi. Dan disebabkan Kak Rina menang, Kak Rina dapat 2 lagi bintang. Wah, 2 bintang. Sebab Kak Rina menang, jadi Kak Rina dapat 2 bintang. Okey, baiklah. Cikgu, nampak gayanya pembelajaran hari ini memang sangat-sangat memberi manfaat bukan saja untuk Kak Rina tahu, tapi untuk murid-murid. Ada lagi aktiviti? Setakat ini, ini sahaja aktiviti kita. Kita dah nak habis rupanya. Kalau begitu, cikgu, kita berehat sekejap lah sebab saya nak kira balik buah-buah yang saya dapat tadi ni. Betul, kita boleh kira semula dan murid-murid
cuba bandingkan lukisan yang kamu lukis sama tak dengan Kak Rina bagi yang sama kumpulan dengan Kak Rina ataupun sama tak dengan Cikgu Farah bagi murid-murid yang sama kumpulan dengan Cikgu Farah. Baik murid-murid, jom kita kira. Kita nak berehat sekejap, kembali lagi selepas ini. TV KPM. Tahukah murid-murid? Rangka kuda dikatakan terdiri daripada purata 205 tulang. Okey murid-murid, pastinya pembelajaran hari ini sangat menyeronokkan, bukan? Sebab bukan sahaja kita dapat mengenal pasti nombor-nombor yang berada dalam kehidupan kita, tapi juga kita tahu untuk membilang nombor-nombor berdasarkan objek yang ada. Cikgu, rasa tak puas belajar hari ini. Ya ke? Ya. Tapi sebelum berakhir, Cikgu boleh berikan sedikit rumusan untuk murid-murid kita. Okey, murid-murid. Jadi, murid-murid dah tahu kan kenapa kita belajar nombor dalam kehidupan harian? Kerana kita akan jumpa nombor di mana-mana sahaja. Di rumah dan di luar rumah. Jadi, nombor adalah penting dalam kehidupan harian kita. Baik, Cikgu. Untuk murid-murid yang inginkan latihan pengukuhan, bagaimana caranya ya, Cikgu? Okey, murid-murid. Untuk latihan pengukuhan, murid-murid boleh dapatkan latihan di website ataupun portal Sumberku. Jadi, di sana pelbagai latihan yang dapat murid-murid lakukan. Jangan lupa ya, murid-murid, untuk terus layari Sumberku dan boleh lakukan pelbagai latihan pengukuhan berdasarkan topik kita pada hari ini. Baik, sebelum mengundurkan diri, saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Farah Ashikin Muhammad Radi dari Sekolah Kebangsaan Tan Bun Ipoh Perak. Juga bersama kita, juru bahasa kita, Cikgu Nur Atika Adni dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru, Selangor. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Sama-sama. Di atas ilmu yang diberikan pada hari ini. Dan pastinya murid-murid juga merasakan gembira dapat belajar dalam keadaan yang menyeronokkan. Ha, Cikgu, ada lagu katanya. Ha, ya. Sebelum kita berundur diri, mari kita nyanyikan lagu 10 Biji Durian. Mari adik-adik. Silakan, Cikgu. Okey, jom kita nyanyi sama-sama. Satu, dua, tiga, empat, lima durian. Enam sama-sama biran buah durian. Enam, tujuh, lapan, sembilan biji durian. Eh, ada lagi satu? Sepuluh biji durian. Mari kita bersama-sama kira buah-buah yang ada. Durian, rambutan dan kelapa. Mari mengira bersama. Mari kita kira buah rambutan. Satu, dua, tiga, empat, lima rambutan. Mari sama-sama kira buah rambutan. Enam, tujuh, lapan, sembilan biji rambutan. Tambah lagi satu. Lagi satu. Sepuluh biji rambutan. Mari kita bersama-sama kira buah-buah yang ada. Durian, rambutan dan lepas ni, kita kira buah kelapa. Satu, dua, tiga, empat, lima kelapa. Mari sama-sama kira buah kelapa. Enam, tujuh, lapan, sembilan biji kelapa. Satu lagi. Iya. Sepuluh biji kelapa. TV KPM.